Okey. Untuk masalah batuk. Okey, ni kat tangan kita kan ni. Okey, ni. Okey, urut ke atas. Urut ke atas. Okey. Ini bahagian lang. Ini bahagian lang. So urut pakai ibu jari, urut ke atas. Okey. Kalau dekat tapak kaki pula, urut dekat bahagian sini. 1, 2, 3 bawah. Sini. Point sini. Okey. Okey, tekan bahagian ni kuat sikit. Ratio dia kuat sikit kat sini. Okey, tekan sampai dia rasa lega. Kiri dan kanan ni. Okey, ini adalah point untuk hilangkan batuk. Okey, kalau ada batuk ke, sakit ada masalah lang, sakit dada, boleh urut dekat bahagian point ni. Saya cakap 1, 2, 3 bawah dia, dekat bahagian tengah-tengah ni.